Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi shahida. Wa usalli wa usallimu ala rasulihil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pimpinan negara, duta-duta besar dunia Islam, dunia Arab, dan saudara-saudari yang saya kasihi sekalian. Hebat rakyat Malaysia, memang hebat kerana tegas pertahankan hak Palestin. Memang kita jauh dari dunia Arab, kita jauh dari dunia Palestin, kita jauh dari Gaza, tetapi setiap detik berlaku menyentuh hati nurani kita. Kerana apa? Kerana kita tahu dan faham arti manusiawi, arti ihsan, arti kemanusiaan, dan lebih penting arti keadilan melawan kezaliman Israel. Dalam masa singkat sudah berhimpun wakil dari negeri hadir, Deputi Besar. Saya baru sampai tadi dari Kahirah. Sudah dalam sejarah Malaysia, selalunya kita hanya membuat kenyataan dari jauh. Inilah kali pertama melihat kepada semangat denyut nadi anak-anak Malaysia. Saya ambil keputusan untuk keliling dunia Arab menyatakan pendirian kita. Saya di Riyadh, selain dari GCC ASEAN, putra mahkota Perdana Menteri Mohammed bin Salman mengundang saya lawatan sehari untuk mengadakan perbincangan hati ke hati, dan tajuk utama adalah Gaza. Saya beritahu kepada putra Mohammed bin Salman, Arab Saudi harus juga ke depan, pertahankan, dan kami bersama memberi sokongan yang padu supaya ada suara tegas pertahankan hak rakyat Palestin dan kemanusiaan bagi rakyat Gaza. Di Riyadh saya sempat bincang ringkas dengan Amir Khattar, kerana Amir Khattar di antara yang tegas mempertahankan hak bumi Palestin. Saya bincang dengan Syekh Muhammad bin Zayed Emirat, menyatakan kami dari jauh, tetapi saudara-saudara beritahu biar kita sepakat kali ini dunia Islam jangan kelihatan lesu, mesti bangkit pertahankan hak bumi Palestin. Saya sempat ketemu Raja Bahrain, menyatakan sikap yang sama. Dari Riyadh saya berlepas ke Istanbul, menemui sahabat saya Presiden Recep Tayyip Erdogan. 2 jam dengan dia, bincang teliti apa langkah harus diambil, bagaimana sikap kita bersama, dan juga berdepan dengan Amerika Syarikat dan Eropah yang sama sekali tidak mempedulikan soal kemanusiaan. Bingung kita. Ya, mana dia demokrasi? Mana dia hak asasi? Mana dia kemanusiaan? Apa kemanusiaan itu bagi orang kulit putih dan hamba abdi bagi orang kulit hitam? I was telling them, where is the
justice? Where is humanity? Where is democratic ideals and human rights that the West are talking about? We are not asking for anything extra. We want the Arabs, the Palestinians, the people of Gaza to be treated as human beings. Nothing more, nothing less. Stop the killing. Give them food, give them medicine, give the babies the right to live. Is that asking too much? Where is the humanity? Where is the United Nations? Where is the international voice to defend what is right? Dari Istanbul, dari meja perbincangan dengan Presiden Erdogan, saya terus ke Kahira, jumpa Presiden Mesir Abdul Fattah Sisi, kerana Mesir punya peranan yang sangat kritik kerana sempadan Rafah di tangan Mesir dan Israel. Saya nak jelaskan, kerana saya lihat sendiri dari keterangan Egyptian National Red Crescent, Saudara Rami, kemudian bincang hati ke hati dengan Presiden Mesir. Dia kata, kalau 200 kontainer dibawa masuk ke Gaza, dia izinkan sekarang juga. Dia tidak mau sempadan itu dijadikan alasan untuk oleh Israel untuk menghambat keluar orang-orang Palestin. Sebab itu dia tegas, buka sekarang ini hanya 20 kontainer satu hari. Yang diperlukan oleh rakyat Gaza 200 kontainer satu hari. Ubat tak cukup, minum susu air bayi tidak cukup, bekalan elektrik terputus, air minum tidak ada. 2023 dan masih manusia yang bercakap soal tamadun, kemanusiaan, hak asasi, membiarkan manusia kebuluran. Dari itu pendirian. Dan saya menyatakan kepada Presiden Mesir, Malaysia ambil keputusan menyokong pendirian Mesir untuk memberi laluan penuh. Dan dia kata siapa saja, negara mana saja, dari Turki, dari Arab Saudi, dari Qatar, dari UAE, dari banyak negara-negara lain termasuk Malaysia, hantar dengan kapal terbang, dengan kapal, dengan apa saja, Mesir akan terima dan bantu untuk mengirim barang-barang itu masuk ke Gaza. Dari bagi pihak rakyat Malaysia, saya sampaikan penghargaan saya kepada ketua-ketua negara ini. Saudara, tentu ada kesempatan saya jumpa juga Syekhul Azhar. Syekhul Azhar itu seperti sudah tahu, tokoh ulama sunnah wal jamaah yang sangat dihormati oleh dunia Islam. Bincang dan tentunya sangat memprihatin dan menyedihkan bila kita bicara soal Gaza. Baik, apa natijah dari perbincangan ini semua? Saya sangat terharu kerana seperti yang saya sebut, belum berlaku dalam sejarah negara kita di mana wakil negara ini terjun terus di rantau Arab dan jiran Gaza dan untuk bincang dengan tokoh-tokoh itu. Dan saya tambah terkesan
Terima kasih kepada Saudara Zamri, Menteri Luar yang bantu. Bangun kejap Zamri. Ya. Kerana baik Arab Saudi atau Emirat atau Qatar atau Bahrain atau Mesir dan lebih lagi Turki, semua beri penghormatan yang sangat tinggi kepada Malaysia. Maknanya mereka mengharapkan kita berbuat sesuatu yang lebih. Bukan saja menyerahkan isu ini sebagai isu Arab, tetapi isu Islam dan isu kemanusiaan. Sebab itu saya terima kasih kepada rakan-rakan, bukan saja Pertubuhan Badan Islam dan parti-parti politik Melayu dan Islam, tetapi juga wakil-wakil bukan Islam, ketua-ketua agama bukan Islam yang turut hadir, dan terima kasih banyak. This for a change is Malaysia that the United States of America and Europe must learn. We talk about humanity, we talk about justice, you talk about human rights for the Muslims, for the Hindus, for the Buddhists, for the Christians, and we respect them as they respect us. Baik, kemana kita? Saya bincang dengan Al-Fatah Sisi Mesir, Muhammad bin Salman, Tayyip Erdogan, Muhammad bin Zaid. Kemana kita lepas ini? Caranya, sampaikan maklumat. Apa kita nak harapkan hanya kepada pemimpin Amerika dan pemimpin United Kingdom atau Perancis? Ya, untuk saya wajib sampaikan juga. Tetapi untuk rakyat inilah caranya. Rakyat bangkit. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kerana kita yakin. Jangan lupa, apakah masa depan ini mudah? Tidak mudah. Saya nak anak-anak dan rakyat Malaysia faham, dia jalan untuk hari-hari esok dan minggu depan dan dua. Tidak ada pemimpin dunia Islam yang beritahu penyelesaian akan mudah. For the benefit of ambassadors, excellencies, in my discussion with all these leaders, including Mahmoud Abbas and Ismail Haniyeh of Hamas, no one, President Sisi, President Erdogan, Prince Muhammad bin Salman, Muhammad bin Zaid, Amir Qatar, no one expect this to be resolved easily. You know why? Israel has become too arrogant with the support of the United States and Europe. Yeah. And when I ask them, you know better, you are in the neighborhood, what is in store? What do I tell my fellow Malaysians? The future, immediate future, is bleak. The possibility of Israel and the army entering Gaza is very strong and possible. Masa depan bagi mereka sangat malap. Kemungkinan tentera Israel akan tetap menceroboh ke Gaza. Kita sebagai orang Islam yakin nasrum minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Kita yakin dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi ingat, kita harus terima kenyataan keadaan sekarang akan lebih parah bagi rakyat Gaza.
Kerana keangkuhan kezaliman Israel yang didukung oleh negara barat. Sebab apa tidak sokong? Sebab warna kulit kita lain, sebab agama kita lain. Tapi di Gaza, di Palestin ada juga agama Kristian. Sebab apa? Sebab kita bukan orang kulit putih. Sebab kita tidak menjadi alat mereka. Tidak ada sebab yang munasabah, saudara. Jadi yang patut saudara-saudara terima bukan berita yang senang daripada saya. Saya menyampaikan dalam perbincangan dengan pemimpin dunia Islam, keadaan sangat genting. Dalam beberapa minggu ini akan parah, luka, berdarah, kematian lebih ramai, bayi-bayi akan habis di bawah tangan ganas Israel. Tentera Amerika penuh di Timur Tengah. Tentera Inggris, tentera Perancis bersedia memberi laluan mudah kepada Israel. Saudara, ini yang saya katakan sudah sampai ke tahap gila, tahap kegilaan. It is the level of insanity to allow people to be butchered, babies to be killed, hospitals to be bombed, and schools to be destroyed. This is the height of barbarism in this world. Jadi saudara, kita hanya mampu beri semangat dan kekuatan kepada jiran-jiran kita. Apa juga keputusan, kita runding bersama. Saya tahu setengah-setengah pihak kurang sabar, dia guna isu ini menyerang sana menyerang sini. Saya nak nasihat, keputusan kita buat secara bersama dengan negara-negara Islam, terutama yang sekitar Palestin. Jangan guna isu ini untuk memecah belahkan kita. Belajar dari pengalaman. Masa untuk kita di sini perkuatkan perpaduan kita, pertahankan kebebasan kita, dan angkat martabat negara kita. Dan kita harus sampaikan kepada kawan-kawan kita, baik orang Islam atau orang Cina atau India, Sabah atau Sarawak, isu ini isu bersama. Sampai kepada mereka, mengapa kita suarakan dengan begitu lantang? Kerana orang mati dibunuh, anak-anak kecil dibunuh, wanita dibunuh, rumah dibedil, dimusnahkan, rumah sakit dirobohkan. Mana mungkin kita bicara dengan aman dan tenang? Jadi sebab itu saya tekankan semula, perlu kita cari kaedah. Dan saya telah mulakan suatu hal yang baru dalam sejarah dengan sokongan kawan-kawan kita dalam Jemaah Menteri. Saya dikritik sekarang, mula diserang oleh beberapa kalangan Eropah, Amerika Syarikat, dan tentunya Israel. Dan kita harus waspada. Saya beritahu, selagi saya diberi mandat oleh rakyat, saya tidak terima ugutan itu. Kita lawan tetap. Saya beritahu, don't ever think of threatening us. Malaysia is a fiercely independent country. We decide what is right. We understand the meaning of freedom. We are with the Palestinian people in their struggle. Yesterday, today, and tomorrow, inshallah. Malaysians was there from the days of Yasser Arafat, struggling for independent Palestine, until today, and we will continue
without fear. Don't ever threaten Malaysians. We have our right to express ourselves. We condemn aggression. Sudah bayangkan, kita marah, Amerika serang dan kecam Rusia kerana menakluki sebahagian Ukraine yang dianggap wilayah dia. Rusia dikecam kerana masuk Ukraine. Sebab apa? Salah. Sebab apa? Tawan negeri lain. Sebab apa? Bertentangan dengan kemanusiaan dan hak asasi. Israel masuk negeri Arab. Israel langgar Palestin. Hukum apa ini? Ya, ini hukum rimba. It's the law of the jungle. Ya. So, saudara, ini saya nak tekankan. Kerana saya telah menerima banyak teguran, ugutan. Saya sebut, kamu salah pilih orang. Ya. Saya tegaskan, Malaysia negara bebas dan merdeka. Dan Malaysia ini akan kekal sebagai negara yang berdaulat, yang akan pertahankan hak, yang akan perjuangkan kebebasan dan kebebasan rakyat Palestin. Hidup Palestin! Hidup Palestin! Hidup Palestin! Palestin merdeka! Palestin merdeka! Palestin merdeka! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia,